Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali ke My Channel. Anda bersama saya Muhammad Aziruddin bin Sahudin, pensyarah bagi program Diploma Kejuruteraan Elektrik Tenaga Hijau, Jabatan Kejuruteraan Elektrik, Politeknik Polisen. Untuk konten kali ini, saya akan memberikan penerangan berkaitan dengan siri terakhir untuk Chapter 4. Yang mana untuk siri terakhir ini saya akan memberikan perkongsian dan penerangan berkaitan dengan Audit Assessment and Reporting. Yang lepas saya dah terangkan berkaitan dengan tiga siri uh, untuk chapter 4 ini. So, ini merupakan siri yang terakhir. So, pada mereka yang baru menonton MHN ini dan konten saya untuk kali ini, selamat datang saya ucapkan. Dan jangan lupa untuk sini, like, share, subscribe, tekan butang loceng untuk channel saya ini bagi mendapat notifikasi terkini berkaitan dengan konten-konten yang saya akan letak dalam MHN ini. So, tanpa membuang masa, kita terus kepada bahan pengajaran yang saya telah sediakan untuk konten kali ini. Jom kita saksikan. Okey, sebelum saya teruskan pengajaran saya dengan lebih lanjut, saya kongsikan learning outcome yang akan dicapai daripada video pengajaran untuk kali ini. Dan untuk makluman anda semua, pada video kali ini saya akan cover dua subtopik sebab bahan dia pun tak begitu panjang dan banyak untuk diterangkan. So, akan terdapat dua learning outcome. So untuk yang ini saya berikan penerangan berkaitan dengan learning outcome yang pertama. Pelajar-pelajar akan dapat mengaplikasi dan memahami proses audit tenaga yang merangkumi garis panduan penilaian dan pelaporan audit tenaga. So daripada tugas-tugas yang telah dijalankan semasa audit dilakukan, ini merupakan peringkat yang terakhir setelah melakukan analisa data-data yang telah diperolehi. So pada peringkat ini, seorang Auditor tenaga perlu melakukan beberapa perkara iaitu memahami apakah fungsi sistem audit yang dilakukan ini. Ini difokuskan terhadap skop tugas audit tenaga yang dilakukan. Yang kedua pula bagaimana sistem ataupun cadangan penambahbaikan yang akan dicadangkan yang akan disarankan kepada pihak pengurusan tinggi ini akan berfungsi dan ketiga pula berapakah penggunaan tenaga sistem ini? sebelum audit dilakukan dan selepas audit dilakukan. Yang keempat pula, apakah petunjuk yang akan dijadikan sebagai rujukan bagi memperjelaskan sistem ini akan berfungsi dengan baik apabila dilaksanakan kelak. Yang kelima, sekiranya cadangan pelaksanaan sistem pengurusan tenaga ini tidak berfungsi dengan baik, pihak pasukan audit tenaga ataupun ketua audit audit tenaga perlu mencadangkan backup plan sekiranya cadangan yang utama tidak berfungsi dengan baik. Dan yang terakhir yang keenam itu bagaimana kos tenaga ini dapat dijimatkan melalui cadangan yang disarankan. Ini merupakan tas-tas yang perlu diambil kira oleh seorang ketua audit tenaga khususnya semasa melakukan penulisan terhadap laporan. Seterusnya kita tengok kepada garis panduan penulisan laporan. Kita tengok poin yang pertama sini di mana setelah proses kerja audit telah dijalankan, pengurus tenaga ataupun juru audit tenaga harus melaporkan beberapa perkara penting kepada pihak pengurusan tertinggi, terutamanya syur ataupun cadangan penambahbaikan, pelaksanaan penjimatan tenaga dan kaedah pelaksanaan yang berkesan terhadap konsep penjimatan tenaga yang akan dicadangkan. Yang kedua pula, format penulisan laporan audit merupakan pelaporan yang biasa digunakan di kebanyakan industri-industri. So, secara langsung pasukan audit boleh merujuk kepada laporan-laporan daripada kilang lain, syarikat lain. So, dia boleh gunakan template yang lebih kurang sama. Dan yang ketiga pula, penulisan laporan ini boleh di-adjust ataupun dilakukan pengubahsuaian bersesuaian dengan kehendak skop kerja audit tenaga yang telah dijalankan. Berikut adalah beberapa guideline ataupun garis panduan asal yang saya sertakan di sini. Berpandukan kepada pelaporan yang biasa digunakan dalam penulisan report bagi audit tenaga yang dijalankan. contoh di belakang saya inilah. Seterusnya pada point 2.2 kita boleh letak production process description. Ah 3.0 ini adalah merupakan salah satu contoh penulisan laporan. Akan tetapi untuk yang saya berikan ini boleh dilakukan sedikit modification ubah suai bersesuaian dengan skop kerja audit yang dilakukan seperti saya nyatakan dalam slide sebelum inilah. So, untuk subtopik pertama bagi siri keempat ni saya telah selesai memberikan perkongsian. So, lepas ni kita akan tengok subtopik yang kedua untuk siri keempat ini. Okay. So, untuk subtopik kedua bagi video pengajaran siri keempat ini, pelajar akan akan dapat memahami penanda aras ataupun benchmarking bagi prestasi tenaga. Sini kita akan nilai beberapa perkara lah. Prestasi tenaga bagi kilang atau topologi. Yang kedua, faktor pengeluaran sesuatu kilang atau topologi. Dan kita buat rujukan terhadap penggunaan tenaga bagi beberapa tahun. Okey, seterusnya kita tengok slide pertama untuk subtopik kedua. Iaitu kita sentuh berkaitan dengan benchmarking ataupun penanda aras ia digunakan sebagai rujukan untuk memahami pola penggunaan tenaga di sektor industri dan juga untuk mengambil langkah-langkah yang diperlukan bagi meningkatkan kecekapan tenaga so beberapa faktor yang terlibat di sini adalah kita mengambil kira terhadap skala operasi yang kedua usia peralatan yang digunakan yang ketiga spesifikasi dan kualiti bahan mentah yang digunakan dan yang keempat spesifikasi dan kualiti produk yang akan dihasilkan oleh sesuatu kilang ataupun loji penjanaan tenaga. sini saya lebih spesifik pada dua peringkat tersebut. Lah. Seterusnya, kita lihat kepada penanda aras untuk prestasi tenaga. So, terdapat dua poin penting sini iaitu penanda aras dalaman dan penanda aras luaran ataupun internal benchmarking dan external benchmarking. So, kita tengok pada internal benchmarking, kita melakukan analisa terhadap rekod dan trend penggunaan alat yang digunakan bagi di dalam salah satu kilang ataupun loji penjanaan. Dan yang kedua, external benchmarking. Untuk peringkat external benchmarking ni, kita boleh melakukan rujukan terhadap kilang yang lain akan tetapi operasi kilang tersebut perlu sama dengan kilang yang kita sedang lakukan audit tenaga ini ataupun kita bakal lakukan report. Untuk perkara eksternal ini, kita perlu merangkumi beberapa perkara iaitu skala operasi, teknologi yang digunakan, spesifikasi alat-alat yang digunakan, kualiti bahan mentah yang akan digunakan semasa production dan kualiti penghasilan end product sesuatu kilang tersebut. Selain daripada itu, kuantiti aliran penggunaan tenaga yang tetap dan berubah mengikut tahap keperluan kilang ataupun loji penjanaan tenaga. Yang kedua pula, melakukan perbandingan prestasi tenaga industri dengan pelbagai tahap pengeluaran. Di sini kita mengambil kira kapasiti penggunaan bagi sesuatu kilang tersebut. Seterusnya, mengenal pasti amalan yang terbaik yang bakal dilakukan oleh kilang tersebut. Ini kita ambil daripada data penanda aras luaran yang telah dilakukan sebelum ini. Yang keempat, skop dan anggaran penggunaan tenaga yang bersesuaian berserta dengan kadar penjimatan tenaga yang boleh diperolehi. Manakala yang terakhir, kita melakukan pemantauan dan pemerhatian untuk memastikan sasaran penjimatan tenaga dapat dilaksanakan. Okey, seterusnya kita akan tengok parameter yang digunakan sebagai penanda aras dalam penghasilan kasar sesuatu production ataupun peralatan yang terbabit. Salah satu contoh sini adalah kilang simen, so kita akan ambil ah uh, kilometer watt kilowatt hour begitu uh, juga dengan kilang kertas uh, itu untuk gross production eh dan manakala untuk equipment pula ataupun utilities kita di sini saya ambil penggunaan aircon uh, so sama juga kita ambil bacaan kilowatt hour per tan dan sekiranya power generation plant ataupun loji penjanaan tenaga kita ambil kilowatt hour per liter Walau bagaimanapun penanda aras yang telah ditetapkan ini perlu merujuk kepada beberapa perkara. Contohnya terhadap proses parameter yang penting bagi melakukan perbandingan untuk benchmarking yang telah ditetapkan. Contoh yang boleh diambil seperti loji jana kuasa, kilang ataupun penjanaan semula tenaga. So kita ambil kira peratus beban sesuatu loji, vacuum condenser suhu air penyujukan masuk. Ini adalah beberapa perkara yang kita ambil yang perlu kita ambil kira sebagai rujukan. Manakala contoh yang kedua adalah untuk loji yang menggunakan baja ataupun kilang yang menggunakan baja. So kita boleh buat perbandingan terhadap dua input yang boleh dilakukan rujukan bagi menentukan penggunaan tenaga bagi sesuatu kilang tersebut. Seterusnya kita tengok kepada prestasi tenaga bagi sesuatu kilang ataupun loji. So untuk sini kita akan mengambil ukuran dan melakukan penilaian perubahan penggunaan tenaga oleh kilang semasa proses pengeluaran produk berbanding dengan rekod-rekod yang sebelum ini. Yang kedua pula, kita mengukur sejauh mana prestasi program pengurusan tenaga yang pernah dijalankan oleh kilang tersebut. Manakala yang ketiga, kita melakukan perbandingan terhadap perubahan penggunaan tenaga untuk beberapa tahun dengan kita mengambil kira hasil pengeluaran ataupun production bagi sesatu kilang. Yang keempat, kita melakukan pemantauan dan perbandingan penggunaan tenaga untuk beberapa tahun, tapi untuk poin yang keempat ini kita menentukan peningkatan yang telah dibuat daripada konsep penjimatan tenaga. Seterusnya, walau bagaimanapun hasil pengeluaran kilang mungkin berbeza dari setiap tahun bergantung kepada penggunaan tenaga yang digunakan pada tahun tersebut. Yang keenam pula untuk melakukan pembandingan yang lebih berkesan adalah perlu untuk menentukan tenaga yang digunakan pada tahun-tahun yang dirujuk adalah sama dengan tahun-tahun yang dinilai pada sebelum ini. Dan yang terakhir yang ketujuh nilai yang dikira ini kemudian akan dibandingkan dengan nilai yang sebenar bagi menentukan peningkatan ataupun kemerosotan yang berlaku dengan tahun yang dijadikan sebagai sumber rujukan. So Lepas ni kita akan tengok formula ataupun nisbah peratusan penggunaan tenaga bagi sesuatu kilang tersebut. Okey, so kita tengok kepada faktor pengeluaran bagi sesuatu kilang. Ia digunakan untuk menentukan tenaga yang diperlukan bagi menghasilkan hasil pengeluaran tahun tersebut sekiranya kilang itu beroperasi dengan cara yang sama seperti yang dilakukan pada tahun-tahun sebelum ini. Okey, untuk poin yang kedua sebelum saya terangkan jika anda perhatikan pada ha, formula pada sebelah ini, ia merupakan ringkasan daripada poin yang kedua yang saya akan terangkan ini. Ia adalah bersamaan dengan nisbah pengeluaran pada tahun semasa dengan tahun yang dijadikan sebagai rujukan. Ha, ini dia formula dia. Seterusnya, kita tengok kepada reference year equivalent energy use. Terdapat dua poin di sini. Yang pertama, ia digunakan untuk menghasilkan pengeluaran tahun semasa yang boleh disebut juga sebagai setara penggunaan tenaga tahun yang dijadikan sebagai rujukan. Dan di bawah situ anda nampak lihat ada formula yang diberikan iaitu reference year equivalent sama dengan reference year energy use kita darabkan dengan production factor. Ha, production factor ni kita ambil pada formula yang pada slide sebelum ni lah. Ha, di sini. Kita ambil pada di sini. Kita so, ambil kiraan sini daripada production factor kita akan gunakan pada reference year equivalent di atas sana. Manakala yang kedua pula peningkatan atau kemerosotan tenaga dari tahun yang dijadikan rujukan, ia dikenali sebagai prestasi tenaga dan merupakan ukuran kemajuan pengurusan tenaga bagi sesuatu kilang. So untuk formula bagi poin yang kedua sini adalah pada sebelah saya inilah. So plan energy performance sama dengan reference year equivalent ditolakkan dengan current years energy kita bahagikan dengan reference year equivalent. Okey, terdapat tiga formula yang perlu anda semua tahulah. Yang biasa kita gunakan di dalam soalan peperiksaan akhir Okey, kita dah sampai kepada slide terakhir untuk chapter 4 ini Ini merupakan jenis-jenis soalan yang biasa dikeluarkan semasa soalan peperiksaan akhir So, ada terdapat 6 soalan sini Dan 6, -6 soalan ini anda perlu jawab dan tulis pada ruang komen box di bawah Bagi nama dan nombor pendaftaran anda Okey, terdapat 6 soalan Dah lama dah saya tak, tak minta anda tulis jawapan pada comment box. Untuk video kali ini, anda kena tulis pada comment box anda sebagai bukti rujukan anda tonton video saya ini. Okay, itu sahaja perkongsian, penerangan dan video pengajaran untuk chapter 4, siri keempat ini. So, secara tak langsung telah tutup semua penerangan bagi chapter 4 yang patut saya cover bagi subjek DEG 50032 Energy Efficiency and Management akan terdapat satu lagi bab pengajaran yang saya akan berikan perkongsian dan saya akan letak pada YouTube channel ini. So, jika anda perhatikan, tak ada QR code yang perlu anda scan untuk kali ini. Akan tetapi, anda perlu menjawab soalan pada slide yang sebelum ini yang perlu anda letak pada komen box di bawah. Itu sebagai bukti kehadiran anda dalam pengajaran atas talian saya ini. Okey? Harap pelajar-pelajar semua jangan lupa untuk jawab dan isi pada komen box di bawah. Kepada penonton yang bukan pelajar saya pun boleh juga jawab dan tulis pada komen box di bawah. Ataupun nak tulis barang komen berkaitan dengan video pengajaran saya untuk kali ini. Okay? So, uh, sebelum saya mengundurkan diri, seperti biasa, jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan butang loceng di sini uh, untuk mendapat notifikasi terkini berkaitan dengan konten-konten yang saya akan letak dalam NN channel ini. Okey? Harap tidak keberatan kepada anda semua untuk subscribe channel saya dan tonton beberapa video bagi saya mencapai sasaran 1000 subscriber dan 4000 jam tontonan. Harap anda semua dapat bantu saya. Okey, itu saja daripada saya. Semoga kita berjumpa dalam konten-konten yang lain. Assalamualaikum dan jumpa lagi.